Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan Selamat datang Saya ucapkan ke satu lagi segmen inilah ceritaku Satu lagi episod untuk segmen inilah ceritaku khas secara live stream Di platform kita CTC FM YouTube channel Thank you kepada tuan-tuan dan puan-puan yang telah pun menyertai kita pada malam ni Saya lihat ramai supporter-supporter di komen section untuk segmen live kita pada malam ni Thank you you guys for tuning in Dan of course kita nak minta tolong pada mereka yang dah pun join ni untuk like segmen kita share segmen kita, just tekan share, copy the link and paste dekat mana-mana social media platform pilihan anda tak kisahlah dekat facebook ke dekat grup uh, whatsapp ke, dekat grup rakan-rakan uh, sekolah ke, tak kisah kita nak kongsi manfaat daripada sharing session bersama dengan Datuk malam ni pada orang lebih ramai lagi orang di luar sana dan juga make sure you guys dah subscribe ke channel CTCFM ni kerana kami menyediakan konten-konten kandungan-kandungan eksklusif berteraskan financial instrument trading kita ada weekly analysis kita ada uh, belajar teknik dan of course kita ada segmen-segmen wawancara seperti hari ni inilah ceritaku dan juga peluang kedua yang di mana kita bawakan tetamu-tetamu uh, individu-individu yang punya pengalaman yang banyak dalam industri financial instrument trading di Malaysia ni untuk kongsikan uh, experience mereka supaya you guys boleh dapat uh, sedikit sebanyak inspirasi untuk terus kekal di dalam industri financial instrument trading so make sure subscribe ah ha, kalau dah dalam subscribe tu boleh tekan sekali butang loceng tu untuk mendapat notification every time kita go uh, live every time kita uh, upload content baru itu semua adalah support ada daripada kami untuk terus memberikan yang terbaik untuk community pedagang uh, di Malaysia ini especially jadi saya bacakan sedikit komen uh, daripada rakan-rakan kita Atau follow-follower kita yang dah pun join kita ada Hanif Samsudin katanya abang Jamil u oh, abang Jamil madu 3 kita ada MJ katanya, tiada Jamil, tiada spot car dan oil, wow Macam-macam eh, kita ada Amir Shahzuan, thank you guys for tuning in pada malam ni Make sure untuk like dan juga share segmen kita Jadi uh, tanpa buang masa lagi, saya perkenalkan tetamu yang hadir ke studio City FM pada malam ni Tak lain, tak bukannya kacak bergaya di harapan saya ni Hari ni dia nampak sempoi, santai apa khabar Datuk Jamil Baharom Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullah Alhamdulillah. Alhamdulillah baik sihat walafiat. ada rasa nervous nervous ke kita relax nervous tu biasa lah setiap waktu kita boleh nervous tapi <laughs> hari ni kita relax lah. chill hari ni kita relax <laughs> eh. macam mana perjalanan nak datang ke studio hari ni uh, saya datang daripada Cyberjaya tadi so hmm. agak jam sikit lah of course kita hmm. hmm. punya lokasi pun agak sukar sebenarnya nak <laughs> sampai so kita memang faham sangat sukar untuk sampai ke sini so tanpa buang masa lagi saya rasa eloklah uh, Datuk perkenalkan diri sedikit sebanyak uh, nama, asal dari mana, uh, umur dan sebagainya, silakan baik okey, uh, nama saya Jamil bin Baharung saya berasal Semanggul Perak Semanggul Perak yeah, okey saya berasal dari Semanggul Perak orang Perak uh, kita semua <laughs> orang oh, Perak lah kita cumanya <laughs> kalau saya punya lorak ni lorak lebih kepada utara biasa okey oh, okay. uh. uh, sebab Cangkak jering ke atas dia dah memang uh, cakap utara lah. Perak geng-geng utara lah uh, sebenarnya. <laughs> nak kata pinang pun tak, kedah pun tak. Uh, okay. okay so saya uh, umur ni rahsia lah. Hmm, okay, tapi faham, ha? dah 30 lebih, dah, nak mencecah 40, kurang 30, eh kurang 35. Dia ada hidup. <laughs> si, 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 si. uh, dia ada hi, dia, ada dia, tak boleh bagi tepat. Hmm. Uh, okay. Uh, lebih kurang tu lah, 35 dah over dah. Uh, Tapi belum 40. Okay. Uh, apa lagi nak tahu adik-beradik saya ada tujuh orang adik-beradik saya anak yang ketiga saya datang daripada keluarga yang dah senang lah senang yang cik oh, tak adalah saya datang daripada keluarga yang biasa uh, mak ayah saya adalah pesawah padi apa lagi cerita pasal saya nak tahu apa tu ah uh, okay. uh, terlibat dalam industri uh, trading belom, ke belum lagi kita ok kita akan tanya secara detail satu Baik. persatu mengikut orang uh, kata kronologi lah itu kita nak minta brief introduction supaya orang dapat gambaran lah siapakah baik. tetamu yang sebenarnya hadir pada hmm. malam ni. Jadi of course soalan pertama kita nak start dengan permulaan kerjaya Datuk dalam financial instrument trading ni. Baik. Boleh ceri boleh Datuk ceritakan semula kalau Datuk ingat secara detail the first time diberikan exposition untuk berkenaan dengan forex financial instrument trading dan sebagainya. baik. Uh, kalau kita nak cerita dalam tempoh sejarah ni memang tak cukup lah tapi tak apa saya cuba untuk ringkaskan jadi uh, sebenarnya saya bermula industri trading ni bukan forex dulu kita bermula dengan bursa Malaysia ok so dalam tahun 2014 macam tu lah tak siap saya hmm. uh, then krisis bukan krisis ekonomi saya rasa lebih kepada perubahan politik pada hmm. tahun 2018 so menyebabkan bursa sampai lah hari ni tak apa-apa nak cantik-cantik kan. -cantik, eh? hmm. So start pada situ lah saya ubah ke industri forex. So saya start 2018 sampai ke hari ni. 2018. I'm sorry 2018. Ya yeah, betul. 2018. Bukan oh, 2008 oh. Ah, 2018. <laughs> <laughs> tak ingat, <laughs> oh, lah. Tak ingat nombor dah berpuluh-puluh tahap. Oh tak. Baru kan. lagi. Tadi datuk nah. ada mention sebelum uh, getting into forex, yeah. uh, bursa saham. Betul. Bursa saham Malaysia lah. Ya yeah, bursa saham Malaysia. Uh, boleh datuk ceritakan sedi sedikit sebanyak berkenaan dengan uh, perjalanan. Pengenalan di, lah. Uh, pengenalan um, macam mana saya boleh kenal dengan trading ni uh, macam biasa saya rasa sama dengan walin hmm. apabila kawan-kawan okey uh, bagi tahu ataupun ajak pergi ke seminar lah biasanya hmm. so saya terlibat it, it, dengan it, seminar itu tablet tablet so saya terlibat dengan seminar boleh sebut ke seminar siapa boleh eh ya. boleh ah. kita, then, kita, uh, kita seminar datuk datuk doktor nazrihan dan juga haji asri waktu tu, tu dia orang tengah DNT. ya dua orang ah, ni tengah-tengah okay. buat seminar sekali Ah so sejak waktu tu. So you all boleh bayangkanlah waktu tu tahun bila? Ah hmm. sudah so, lama dah 10 tahun lepas. Ya okay, dan sekarang pun dia, dia orang dah tak sekali dah kan. Ah hmm. so daripada situlah mulanya penglibatan saya ataupun berminatnya saya di dalam industri uh, trading. Tu so, dah apa, -apa tahun eh? Ya? 2000 2014 2014 yeah. uh, uh, dengan bursa saham. Ya, start dengan, saham. dengan seminar di DNC lah. Ya, betul. Uh, yang of course kita tahu sekarang ni macam-macam hmm. uh, perubahan dia <laughs> macam macam cerita berkenaan dengan DNC dan sebagainya. Betul. So pada ketika itu Datuk dalam uh, aktiviti uh, bursa saham ni saya memang kena minta Datuk explain lah, sebab sebenarnya memang betul. tak ada information, tak ada knowledge berkenaan dengan bursa saham. Bila orang cakap uh, trade dengan bursa saham ni, hmm. selalu macam mana sebenarnya aktiviti tu? Uh, dalam bursa saham pun saya lebih menekankan apa ni uh, technical berbanding hmm. dengan fundamental hmm. so bila kita ubah angin kepada forex ni sama benda tu sama dia bermain hmm. dengan chart bermain dengan graph technical taktikal hmm. so kita dah belajar benda-benda yang dulu tu contohnya saya dah belajar berkenaan elite wave support hmm. resistance so benda tu adalah benda yang kita, benda sama yang kita bawa untuk praktik dekat forex hmm. sama je tapi dari uh, segi trading tu memang uh, beratas leverage ke ataupun different? Ah tak, kalau Bursa Malaysia dia Maksud tak dia ada leverage. Lah. Ah, ah yeah, okey. Then adakah Datuk berjaya meraih pendapatan dia lumayan waktu oh, berurus tu? Okey. Tak <laughs> bukan tadi. <laughs> lah cerita so, kita nak explain benda ni sebab di permulaan tu rugi. Hmm. To be honest, di permulaan rugi, tahun pertama saya rugi lebih kurang RM5000. Okey lah RM5,000 kan kita, Kalau kita convert USD baru RM1,000 lebih kan hmm, Baru rm lebih <laughs> ha, So tahun pertama saya menggunakan RM5,000 tu sampai habis lah Duit uh, dalam waktu tu Bursa Malaysia dia Dia tak akan boleh habis semua Dia akan habis sikit sikit hmm. sikit sikit Tapi apa yang saya buat setiap hari saya akan Entry So setiap hari saya akan buat entry Setiap hari saya akan belilah maksudnya beli saham hmm. Setiap hari so apa yang saya fikir waktu tu saya dah lewat waktu tu umur saya dah 30 umur saya dah 28 10 tahun lepas. <laughs> so waktu tu dah waktu tu saya rasa umur saya dah dah cukup tua dah untuk nak belajar benda-benda ni. So saya hmm. nak cepatkan proses pembelajaran. So macam mana cara saya nak cepatkan proses pembelajaran dengan banyak mem, apa memperbanyakkan praktikal. so apa yang saya buat kalau orang lain beli satu-satu stok ni dia akan sebulan beli satu. Saya dah setiap hari saya akan beli satu. Oh. Uh, ah uh, jadi panjang 30 hari tu saya dapat 30 experience. <laughs> Faham tak maksud saya apa? 30 70. Ah 3 entry sebab setiap entry ni dia akan dapat ilmu yang berbeza. Oh, so, uh, Okey adakah 30 entry tu untuk 30 kaunter yang berbeza? Ah uh, kadang-kadang kaunter -kadang sama, uh, kadang pagi lain petang lain pun uh, ada. Ah uh, okay. tu cerita dululah. Tapi bila kita bawa ke dalam uh, kita convert kepada apa ni forex. Saya so, sebenarnya saya lebih kepada oil. Uh, hmm. Alright. Uh, so Rex. sebenarnya sama aja kan? Ah uh, jadi bila kita dah ada experience tu dekat uh, Bursa Malaysia dulu, once kita convert kepada oil, oh, ya, saya panggil oil oh, lewat WTI, kita trade mm -hmm. WTI waktu tu. Uh, saya rasa lagi oh lagi kemas ha. Oh, dah, <laughs> cakap, lagi kemas ha. Dia lagi kemas. Dia rasa lagi steady, dia rasa lagi shock. Macam mana mm -hmm. nak cakap ah? Dia that feeling ah ha, kita nak cakap dulu aku trade macam eh lambatnya nak naik, lambatnya nak untung mm hmm. kan. That once kita dah tukar kepada forex ataupun nilah uh, WTI waktu tu, mm -hmm. Eh, sehari tu dah macam sebulan. Hmm, betul, betul. You punya trade sehari ni dah macam you trade dekat Bursa Malaysia tu sebulan. Tak tipu, hmm. ni cerita betul hmm. Siapa yang pernah trade? Ah, ha, cuba tanya dia orang. Siapa yang pernah trade dekat Bursa Malaysia? <laughs> Adakah Adakah ada ke? Penonton <laughs> yang sedang menonton saya kita pada malam ni yang pernah menceburi ha, trade dekat Bursa Malaysia. Ah, ha, kongsi sikit pendapat anda. Adakah benar kata-kata Datuk sebentar tadi? Dia punya Perjalanan dia untuk in comparison lah sebulan dekat Bursa tu hmm. Kita boleh gain sehari saja dekat Forex dan juga WTI lah ha, Betul sebab apa kenapa? Sebab di Bursa waktu tu kita tengok candle based on daily candle Okay based on daily ni maksudnya satu hari satu candle betul jadi dekat uh, bila kita ubah kepada forex so kita tengok satu hari kita boleh buat candle lima minit tu dah macam <laughs> dua berapa bulan ni betul uh, betul, so betul tiap betul. minit ni ada signal uh -huh. uh, compare dengan dulu setiap hari nak kena tunggu signal setiap hari nak kena tunggu signal macam tu so hmm. pergerakannya sangat-sangat slow dekat sini pergerakannya sangat-sangat laju jadi ada pro and con jugalah so hmm. macam dekat Bursa Malaysia kita boleh tahu uh, rugi tak akan rugi ke semuanya selagi hmm. selagi you tak jual you tak akan rugi tapi hmm. actual dia rugi juga sebenarnya hmm. And then bila you pergi dekat forex uh, sangat pantas so you nak buat profit pun sangat laju you nak buat loss pun sangat laju <laughs> tapi tenang cerita <-tenang, laughs> nak, betul, nak betul, cover betul. tu cepat ha, ha, betul. nak recover hmm. so, saya rasa tu uh, reason most uh, orang-orang trader-trader dekat luar sana yang berijrah lah hmm. sebab mereka mahukan uh, kepantasan yeah, of ataupun course semua orang nak laju <laughs> that volatility lah <laughs> orang kata uh, so Uh, untuk Datuk juga yang ni saya nak tanyalah sebab Datuk memang ada experience dekat Bursa dan tak ramai orang yang datang ke konti kita sebagai tetamu ni ada experience dengan Bursa Malaysia so mungkin Datuk boleh share sedikit uh, tips kalau kita nak trade dekat Bursa ni uh, waktu zaman Datuk trade dekat Bursa tu apa tips yang Datuk rasa boleh recommend uh, sorry. Okay, so nak cerita tips waktu tu dengan waktu sekarang sangat-sangat different oh. memang beza gila sebab waktu tu segala mana ni teknik ni memang berkesan memang jadi ah, sekarang betul. ni kurang sikit mm. ataupun memang susah dulu saya pernah buat satu kaunter ni saya pernah untung sampai 150% 150% dalam usaha ni banyak tau Oi, banyak. sebab kita guna modal yang besar tau sekurang-kurangnya kalau nak beli satu kaunter ni kalau nak sedap kan RM10,000, RM20,000 so waktu tu saya masuk RM100,000 So you bayangkan saya dapat 150%. Hmm. Ah uh, so saya gene in the capital uh, yang sama 100,000. Uh, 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 so uh. untuk dekat macam kita trade dekat forex ni kita tak boleh nak dalam satu-satu masa kita nak guna 100,000 contohnya. Ah uh, itu ni. kurang bijaklah. Ha uh, <laughs> dia ada skill dia dekat situ. Kita uh -huh. tak boleh. Ah uh, malas nak cerita sikit ni nanti ah. <laughs> okay. ya. Kena panggil lagi sekali kot <laughs> cerita skill ni. <laughs> <laughs> okay okay so itu tips waktu kalau dekat uh, bursa lah maksud ni kita bawa capital yang besar memang kena capital yang besar hmm. Hmm, tak boleh kecil-kecil saya pun selalu dengar yang even dekat forex itself pun orang kata dulu nak marking uh, SND ke FIBO hmm. confirm kena tapi zaman sekarang ni uh, dia jadi berbeza Setemaki marking tu tak selalu tak kena betul jadi pendapat Datuk kenapa perkara macam tu terjadi okay so uh... Saya, saya lebih nampak kepada perpindahan okey trader-trader volume lah volume hmm. yang ada sebelum ni dekat bursa tu dah tak tak macam dulu hmm. bukan kita nak nanti kata burukkan bursa pula boleh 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 kita kita takut lain aku, takut apa. Apa kita lain. <laughs> takutlah <laughs> boleh still boleh ha hmm. you all boleh try tak ada masalah tapi kalau nak laju nak cepat ha itulah tempatnya yeah kita dekat CTCFM especially kita tak judge Kita rasa di mana ada peluang untuk tuan-tuan dan puan-puan gain extra income Buat jana pendapatan silakan kalau kena dengan jiwa bursa tu silakan right, Memang right. ada dia punya kemudahan dia semua Kita support kalau ada antara kita punya viewers ni jadi trader, -trader bursa yang masih aktif sehingga sekarang boleh bagi tahu kita nak jemput untuk kita pun okay. interview dekat dengan okay, saya nak dia. tambah sikitlah uh, waktu dah slow sikit tu ada je orang berubah ke FCPO. F oh saya pernah dengar FCPO Okey okay. so waktu tu saya nak pergi ke FCPO mahal mahalnya tukar oh, WTI. Jimat. <laughs> Yelah kita nak belajar dulu kan. Okay. Uh, mungkin ada viewers kita yang tak tahu FCPO tu apa nak nak explain? Apa tu F future C crude palm palm oil. oil. Ah, yeah. fruit palm oil. Ah. Susah so, nak sebut sebab saya tak buat eh. <laughs> Minyak sawit mentah. ah, lebih kurang itulah. Alright. Uh, kita ada ramai juga yang dah join kita pada hari ni. Kita ada uh, Shauni, hai juga tuan Aki, hai Datuk Jamil. Kita ada AI Gaming, kita ada MRR Studio katanya akhirnya CTC jemput Datuk. Oh, kita of course dari dulu nak try jemput Datuk datang ke. <laughs> Eh uh, uh, Master Q Assalamualaikum dan salam sejahtera. Uh, MR Studio. Bursa Malaysia modal kena banyak seperti betul. yang Datuk ceritakan hmm. sebentar tadi lah. Uh, Wan Amin mantap Datuk. Uh, commodity WTI 20 USD pun boleh trade dah betul. betul. Uh, Mama Anik, Boboi buboi pi bancuh air air kopi ke abang Jami kita oi kalau kita yang bancuh siapa nak oi. <laughs> uh, AMS kanan jadi semangat untuk saya okey alright tuan-tuan dan keep on sharing your comment apa-apa saja yang ingin ditujukan kepada Datuk pada uh, CTCFM in general sila tinggalkan di ruangan komen. okey Datuk kita sambung uh, kita punya perbualan so apa sebenarnya yang membuat Datuk terdetik nak meninggalkan bursa uh, dan transfer ke WTI dan Forex sebagainya okey so bukanlah meninggalkan terus bursa tu oh, mestilah ada hadir. lagi ada oh, lagi kaunter-kaunter oh, simpanan masih ada okay. tapi kita tak nak share yang tu lah sebab dia uh. merah kan sekarang <laughs> Okay, okay. <laughs> okay. tapi itulah uh, saya pun start dengan forex ni kita start WTI so saya start hmm. uh, tahun 2018 so hmm. agak lewat bagi saya saya gunakan teknik konsep yang sama juga hari-hari saya dulu kalau dulu sehari dua kali kan hmm. Tahu tak? Uh, waktu saya trade oil tu hari pertama saya trade saya dah trade 50 ke 70 entry hmm. hari pertama saya menggunakan teknik yang saya saya cuba guna teknik uh, yang saya dah belajar dekat Bursa Malaysia dulu hmm. Then benda tu berkesan Okey. hmm. Support so, resistant oh, yeah. Dia break dia turun tak Dia break support turun tak Dia break resistant naik tak Dia berkesan dia cuba. dan dia laju Berkesan dan Oh uh, best gila ha, <laughs> Macam lah dan Lepas tu saya cuba lagi beberapa teknik Yang saya, saya dah belajar Dan sampailah saya cipta Cik saya cipta <laughs> Saya cipta satu teknik Daripada Bursa Malaysia Iaitu Elite Wave Oh Siapa pernah okay. dengan Elite Wave Elite Wave ni dia ada banyak wave tau Tapi saya mudahkan Kepada student-student saya Waktu tu Kepada follower-follower saya Waktu tu Saya tak kata Elite Wave ni Ada 5 wave Saya cakap ada 3 wave A, B, C cukup S Itu pun Serius lah tu Saya nak belajar Elite Wave ni 7, 9, 5, 3 A, B, C Betul apa -apa? Ya 1, 2, 3, uh. 4, 5 A, B, C Bagai mak nenek macam-macam lah And. Tapi so, dah tu boleh buat jadi 3 Kita buat jadi 3 Dan benda okay. tu Ish, tanya lah. Tanya follower. Tak dia, dia orang, siapa yang pernah uh, belajar dengan saya, bukan saya nak promote kelas lah. Saya, saya dah class <laughs> kelas sekarang tau. Kalau nak promote pun uh. tak <laughs> apa. <laughs> tu. <laughs> Tapi, teknik tu sangat berkesan. Mm. Dan, sekarang ni, untuk pengetahuan, saya share sikit mm. ha, Untuk pengetahuan, kita sedang run contest di Oruku tau. Saya Oruku. menggunakan teknik tu, mm. saya nombor satu sekarang ni. Boleh check dekat Oruku punya page. Ada ada nama teknik tak? Sle elite Way something? Uh, ke tak ada nama macam Saya, Datuk saya bagi ya. simple name je lah, ABC saja. <laughs> Sebenarnya so, ada wave 1, 2, 3. Ah, ha, okey. ah. Ha. So sekarang nama teknik tu ABC ah, ha, Saya panggil ABC teknik. Hmm. Ha. Daripada dulu memang saya ajak siapa-siapa je yang baru datang masuk, kita akan ajak teknik ni. Saya nak clarify, teknik ni uh, Datuk bawa daripada bursa mm -hmm. and then bawa pergi ke forex barulah uh, Datuk dapat develop teknik ni sebab perubahan daripada volatility dan sebagainya. Betul. Okay. Ah. Ha. So Uh, apa yang beza dia di waktu di bursa saya guna teknik ni untuk nak dapatkan satu setup ni mungkin ambil masa 3 bulan. Hmm. Tapi uh, dekat WTI ke goal ke contohnya kita boleh dapat setup tu sehari 4 kali 3 kali. Uh. sekurang-kurangnya. Betul dah tu relax je entry hari-hari. Si belakang Oh, lah. yeah. <laughs> <laughs> tak adalah. Jangan marah eh. <laughs> so, uh, dengan teknik tu, Datuk masih lagi guna kasih yeah, sekarang? Ya, saya masih guna sampai sekarang. Dan sekarang tengah uh, Hop, oh, top entry dekat contest di Oroku eh. Saya punya target nak duduk top 10, tapi nak. semalam saya duduk nombor 1, pagi tadi saya jatuh nombor 2. Sekarang naik balik <laughs> nombor 1 sebab Kita. nombor 2 tu nombor 1 tu dah MC kot. Berapa lama kontes ni Datuk? Uh, sebulan. Dah? Sebulan. So sekarang ni baru start ke? Kita start 16 Oktober oh. sampai 16 November 2024 Ada, masalah, ada ya, lagi ada yang duduk di atas tu tak semestinya sentiasa berada di atas. <laughs> <laughs> jangan <laughs> jangan, <laughs> uh, jangan selesa sangat dengan <laughs> Dan. Uh. Alright. So, uh, Datuk mungkin ada cerita-cerita menarik juga sepanjang uh, pelibatan Datuk dalam trading Forex uh, WTI ataupun Forex lah. Apa antara memory yang Datuk rasa tak boleh nak lupakan? Please. Okay, to be honest saya tak ingat kata belagak kan. Saya ni very positive dan sampai satu tahap saya tak ingat apa benda-benda yang negatif. Wow, tapi okay. tapi saya boleh cerita benda yang yang saya tak boleh lupa adalah benda-benda yang sebelum saya terlibat dalam hmm, industri forex. Boleh Kalau boleh saya kongsikan benda tu. Okey, so untuk pengetahuan anda waktu uh, permulaan saya sebelum saya kenal industri trading ni, saya adalah pekerja biasa. Okey saya bekerja di satu syarikat banyaklah sebelum sebelum ni saya, saya cerita last yang saya kerja eh. hmm. Saya kerja dekat Pro2 as a uh, service advisor. Hmm. Okey so waktu saya bekerja dekat Pro2 ni ni saya cerita kepada semua lah ni supaya dengar faham kenapa saya boleh saya boleh jatuh dan saya boleh bangun. Hmm. Ha ada cerita dekat situ. So saya rasa setiap tahun kita punya saya tak salahkan Pro2 hmm. eh. <laughs> uh, setiap tahun kita punya income naik sikit. Contohnya akan naik RM50 Betul kan? Ya, ya? Normal betul, benda betul. tu Sebab saya hanya lepasan diploma So saya punya basic hanya RM1,100 masa tu So kalau tahun kedua kita naik RM1,150 Faham tak konsep inflasi? Siapa yang faham konsep inflasi Kenaikan gaji pada waktu tu tak boleh cover pun kita punya inflasi Contoh okay, Contoh hari ni nasi lemak harga RM1 Tahun depan nasi lemak harga RM1,50 Inflasi naik 50 Gaji naik RM5 Faham? Lebih kurang oh. macam tu lah. So, saya rasa benda ni tak cover apa berlaku adalah duit sentiasa tak cukup sampai hujung bulan okay. kalau gaji satu hari bulan 25 ni dah, dah teruk lah hmm. so saya sentiasa fikir macam mana saya nak buat part time ok saya nak cari uh, akran, akran akran. income lah waktu hmm. tu so start dari situ lah saya belajar belajar mengenali trade tapi belum betul-betul fokus kepada trade tapi uh, itulah yang saya cakap, saya pergi ke seminar apa, seminar bisnes hmm. itu terjumpalah seminar bisnes tu sekali dengan seminar ni lah hmm. sekali dengan seminar trade waktu tu, hmm. ha, itu yang kenal, jadi saya saya waktu tu saya ambil keputusan untuk berhenti kerja dan berlagak lah kita nak buat berniaga lah, <laughs> <laughs> ini normal, saya rasa ramai <laughs> yang lalu benda ni okay. And, jadi bila kita rasa kita ni kemah lah, berhenti kerja dan buat berniaga Ha, saya berniaga dulu, berniaga biasa-biasa saja buka kedai, tepi-tepi jalan macam tu berniaga apa spesifiknya? Ha, makan minum ah, macam tu, okay. ha, saya, saya spesialist lah buat stick, chain, <laughs> <Okay, laughs> okay. tak adalah tapi tepi-tepi jalan ha, macam tu ha. je ha. so apa yang berlaku kepada saya 3 tahun tu sangat teruk 2 tahun, 2 tahun sangat teruk memang saya hamp bukan hampir lah, muflis lah pun oh. cuma tak Declare, tak declare Tak declare saja. So saya dah sampai ke AKPK. Hmm. Okey, uh, AKPK ni kira teruk ah. Kan. Hmm. Kat kredit ni, ah saya sudah cakap lah. Maksimum, maksimum, maksimum. Bayangkan kalau tiga kat kredit, satu maksimum memang waktu tu lima ribu. Tapi kalau tiga maksimum, dah lima belas ribu. Kira teruk lah. Kereta kena tarik. Ah, uh, ni benda ni yang paling saya tak boleh lupa. Dah lah kereta kena tarik. Saya singgah CBE. Naik motor lah pula pula. Hmm. Keluar bubur barang dalam raga motor kita nak on kunci ada orang pegang tangan kita ambil kunci tu motor dia tarik cik hantu betul <gurli> ha, sampai tahap motor kena tarik so nak cerita ada lagi lah yang teruk-teruk sangat yang sedih dia hmm. tak mahu cerita sangat tak kena menitih mata pula okay. kita punya viewer kan tak nak <laughs> banyak lagi benda-benda yang teruk kan hmm. ha, so Waktu tu saya dah mula fikir sampai bila nak hidup macam ni kan. Waktu, waktu tu Datuk uh, single lagi yang tak ada rumah waktu tangga tu, tu, Waktu tu, waktu tu, waktu tu, dah kahwin dah. Ha. Nah. So memang berkongsi kesusahan tu bersama dengan keluarga yeah, lah. of course, uh -huh. berkongsi. Okay, lepas tu, uh, dia ada cerita pasal family jadi ke tu? <laughs> tenang, Datuk. tenang Datuk, Kita nak jadikan kisah Datuk ni sebagai inspirasi lah. Hmm. Saya, saya yakin ramai lagi dekat orang orang di luar sana uh, yang mungkin tengah lalui juga Datuk benda ni ada yang baru kereta kita tarik, mungkin oh. ada yang uh, duit tak pernah nak cukup so saya harap daripada cerita Datuk ni dapat beri inspirasi dekat diorang so setelah Datuk datuk uh, kunci motor pun orang, uh. <laughs> orang nak tarik motor tu macam mana uh, Datuk kembali market? kita buat satu perkara yang sangat memalukan waktu tu, kita hmm. kembali bekerja hmm. Oh uh, satu satu perkara yang memalukan bagi seorang businessman lah. hmm. Tak lebih kurang macam ni lah. Dia dah buat satu keputusan untuk berhenti dan fokus kepada bisnes konon kan. So masuk balik kerja. So ada satu benda yang saya belajar dekat situ. Uh, waktu tu saya rasa macam saya terjun. Saya terjun dengan bodohnya. Hmm. Nak konon bisnes tu macam mudah kan tanpa ada belajar. So apa saya buat adalah saya tak saya tak putus asa lah. Waktu saya pergi balik kerja tu Alhamdulillah saya kerja tu pun dapat kawan yang baik kan dekat tempat yang sama bukan tempat, tempat lain, lah. Lah. Tempat lain hmm, lah tapi lebih kurang bidang yang sama saya ah. jadi insurans adjuster waktu tu ah. okay? so waktu sangat fleksibel jadi waktu fleksibel ni lah saya gunakan untuk saya belajar lagi berkenaan dengan bisnes dan juga hmm. trading waktu tu okay? sebab waktu dah fleksibel saya rasa kali ni kalau aku nak bisnes balik aku kena ni lah kena study dulu, hmm. kena belajar betul-betul, cari mentor. So saya saya start lah cari mentor apa semua waktu tu. Hmm. Saya belajar online, saya belajar pergi ke seminar, ada yang bayar, ada yang percuma. Hmm. Ha, so apa jadi adalah um, lepas je pada beberapa bulan tu saya dah start faham dengan trading so saya cerita trading lah hmm. either bursa ataupun uh, bursa Adalah, ataupun ni sama diri. sahaja Okey, so kita saya start balik belajar trading ha, start pada situ lah start pada saya kerja balik tu saya luang masa hmm. untuk belajar bisnes dan juga belajar trade hmm. tapi lebih kepada trade saya lebih kepada trade dan otak saya still otak pick up bisnes waktu tu hmm. so trade takkan trade saja, trade mesti ada bisnes Betul. boleh saya kongsikan benda ni kepada semua <laughs> okay, okay, okay. so apa yang berlaku adalah uh, saya faham trade. Jadi saya ada uh, cikgu saya bagi tahu waktu tu. Uh, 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 boleh expose nama cikgu ke? Cikgu tak Abdul Rahman Shafiq. Abdul Rahman uh, ha, dia, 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 dah tak ajak saham lah Dulu hmm. dia ajak ha, okay. Sekarang ni dia pun aktif main golf juga Sama macam saya <laughs> Selalu jumpa kat Jitra <laughs> Kalau dia ada dalam ni Ataupun nanti dia dengar ke okay. ha, Doktor Dr. Abdul Rahman Syafiq okay. ha, Itulah cikgu saya yang pertama Dia muda lagi daripada saya okay. So, dia panggil saya abang Dia kata Abang Jamil Kalau nak Nak bisnes Dia cakap macam ni Kalau nak bisnes Kena cari apa kekuatan yang Abang Jamil ada ha, So kita cari kekuatan kita Kita cari lah ya. Maksudnya aku kuat apa? Kau makan. Tak kena jam nak makan lagi. Itu dah, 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 dah tak lepi dah kan. Apa kekuatan. So benda ni rupanya bila kita doa, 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 doa. Benda ni dia akan sampai sendiri. Hmm. Okay, so saya bagi apa yang saya buat pada waktu tu. Saya belajar. So saya, bila saya belajar trade. Then cikgu saya kata. Han nak pandai. Han kena ajak orang. So bermula lah. Hmm. Saya ceritalah lah. To be honest. Bermula lah saya mengajak orang. So daripada situ saya ajak kawan-kawan saya. Ramailah. duduklah meja macam ni kan sepuluh orang. Tapi malangnya bila kita ajak benda tu percuma. Orang pun hmm, sekadar belajar. Betul. So, dia, ada, dia, macam tak ada komitmen. Dia ada perception yang oh. di ya, ilmu free. Ah biasalah. Eh, hmm, okeylah, biasalah. Ha, lah. Sonok-sonok nak dengar dia ni bercakap. Nah. Eh, nak, nak, nak dengar dia ni tipu apa. Nah. Ha, betul, tu, betul, right. betul So lepas benda tu saya start charge. Ha, ah, ni mungkin sensitif lah. Isu ni hmm. apa bila saya cerita benda ni mungkin start sensitif. Tapi hmm. sebenarnya ramai je cikgu-cikgu dekat luar sana yang charge untuk hmm. belajar. So betul? Cuma bagi saya agak sensitif bila saya cerita. Jadi saya start charge. Daripada situ, rupa-rupanya saya dah jumpa dah apa yang saya nak buat. Maksudnya apa yang kekuatan yang kita ada itulah kita jadikan bisnes. Hmm. So saya akan cerita beberapa bisnes di dalam trading boleh Eh? Mungkin boleh saya kongsikan beberapa bisnes dalam trading. So yang pertama saya jadikan uh, apa ni? Saya jadikan saya sebagai seorang trainer waktu tu. So saya start mengajar orang kecil okay lah saya pun tak charge yang begitu mahal lah, uh -huh. Saya charge lebih kepada keselesaan a uh, student-student saya waktu tu. Yelah takkan nak belajar kat dalam surau kan. Uh -huh. uh, tapi saya pernah ajak orang dalam surau. <laughs> Bukan <laughs> tak boleh. Tak <laughs> kan? uh, boleh. Uh, saya uh, saya kena cari tempat yang ada kerusi yang empuk, Betul meja lah. yang uh, meja yang selesa nak letak uh -huh. laptop apa semua. Jadi benda tu memerlukan kos. Uh -huh. Kos dewan kita tahulah sekali kalau contohnya Day one standard lah, dalam seribu hmm. kan untuk satu hari Dan saya fikir juga saya punya kos pengangkutan daripada Kedah Yang banyak request adalah daripada KL waktu tu Of course mm. So Kedah KL, Kedah KL, tiap-tiap minggu kan Memang tiap-tiap minggu saya ajak So dan of course lah saya ambil fee saya sikit kan mm. Upah mah. Betul, betul. Itulah. Uh, jujur lah, jujur. Lah, jujur okay. Tapi, tapi saya ada mission saya. Saya saya beritahu, sampai bila aku nak mengajak orang. Dan aku perlu stop. Sampai satu ketika aku perlu stop. Oh, saya, memang waktu tu uh, Datuk dah ada mindset yang uh, jadi trainer atau educator ni bukan selamanya. Tak. Ha. Saya target dalam jangan lama-lama sangat lah. Kan? Hmm. Ha. Saya dah lama yang orang meluat pulak lagi. Dia <laughs> ni berapa banyak juta dah kau duit orang belajar <laughs> ni kan. Betul, yeah, oh, bila Datuk cakap macam tu baru saya terfikir balik Macam kalau dah lama sangat nanti orang rasa hmm. macam uh, Orang akan ada start perception yang berbeza lah ha, So kereta. saya dah fikir awal dah waktu tu Saya ha. kata so, mungkin 3 tahun dah Betul lah lebih kurang 3 tahun dah Sebab tu sekarang ni payah nak jumpa saya punya kelas Hmm. Kalau ada class saya, free lah, saya tak charge Hmm. Sebab but at this point bila Datuk nak buat kelas orang yang datang tu confirm committed lah. Hmm. Sebab dah tahu Datuk punya portfolio dan sebagainya pada ketika permulaan tu yang susah okay. nak tu, dapatkan komitmen tu. Ah, jadi saya nampak dalam trading ni dia rupanya dalam trading ni bukan sekadar trade saja untuk nak dapat hmm. income. So dia ada lagi beberapa cabang. Okay itu antaranya lah. Hmm. Antaranya saya pernah buat uh, exclusive group. So hang nak aku punya service? Uh, boleh bayar ha? Sensitif kan benda ni tapi saya kena cerita benda yang real Betul Nak buy call daripada kita uh, Tak boleh lah bagi buy call free <laughs> Tapi tapi orang yang duduk dalam group saya tu puas hati lah sebab nah. Duk buat duit Haa uh, nah. waktu tu Waktulah saya tak buat dah Waktulah hmm. waktu kalau ada pun saya bagi free je hmm. uh, Macam sekarang ni kita still ada group support, group signal free Tak perlu bayar dah pun Waktu tu, uh, kita cerita hmm. waktu tu Mula-mula Okay so sampai satu tahap lagi, ah, saya rasa ada benda lagi yang boleh buat duit daripada trading ni okay. apa dia? Remiser waktu tu Remiser? Remiser ni macam IMEI oh, oh, uh, bursa atau tak? ya bursa, okay. so saya pun gila lah nak, nak buat Remizer hmm. sebab saya yakin kalau saya buat remiser, benda tu akan berbalik kepada saya dan saya boleh bagi kepada saya punya klien waktu tu hmm. so saya tak perlu charge dia orang untuk kelas, saya tak perlu charge dia orang untuk buy call hmm. apa semua Wala walaupun buat, buat waktu tu sampai waktu sekarang ni baik kau tak boleh sebenarnya kalau oh. dapat memang kenal lah. Hmm. tapi saya alhamdulillah selamat <laughs> <laughs> tak kena tak tahu lepas ni right. saya <laughs> kena panggil dengan Suranjaya security lah oh hmm. so, pernah okay langit. Uh. nama tu pernah lah ada tapi tak pernah <laughs> kena panggil okay, okay. Okay, so satu lagi cabang adalah reminder waktu tu ataupun hmm. dekat dalam forex kita boleh kenali juga sebagai IB mm, introducing intro broker, Dari eh. daripada okay. situ pun boleh jana income okay. So uh, saya pergilah exam Exam pun tak lepas kan And, Tak lepas? Tak lepas <laughs> Aduh Exam berkali kali kali lah tak lepas tak apalah Tengok-tengok Saya pendekkan cerita lah eh Tengok-tengok okay. Oh dekat Bila dah ubah dah mm. Bila 2018 dah ubah ke forex Saya mm. saya trade macam biasa juga Saya guna apa semua okey Dan saya cari Ada tak remiser dekat sini hmm. Uh, ah, yeah. Daripada situ saya bermulanya Ada tak remiser dekat Apa ni dekat Masa tu saya buat LCG. Oh, first 2018 LPG. Ah, okay. 2019 lah awal, awal 2019. First saya buat LCG. Uh, lepas tu uh, kami cari lah ya, macam mana nak jadi oh nama dia introducer broker so hmm. saya pun jadi introducer broker dekat SG hmm. boleh share kau apa-apa dapat eh, hey, eh, oh, oh <laughs> <laughs> macam sesti hari tanya mereka tengok kalau mereka nak tahu kita bagi cerita eh of course kalau mereka <laughs> tak nak tahu saya nak tahu Allah <laughs> <laughs> okay so saya tak tahu income IB berapa banyak hmm. dan saya share ni hari ni bukanlah nak seorang jadi IB uh, kalau nak mai lah hmm. ah, uh, yang it's, mana it's cakap experience. banyak experience. Uh -huh. okay so saya cerita lah waktu saya buat LCG tu uh, saya tak sangka yang oh tinggi juga income IB ni hmm. uh, sampai tahap ni tu maksud dia banyak lah hmm. lebih pada 10000 USD sebulan even uh, itu tahun yang pertama. Tahun bulan pertama. Bulan yang pertama. Sebab saya dah ada follower masa tu. Follower hmm. saya daripada Bursa Malaysia. So almost ah 60% ikut. Dan hmm. setiap kali dia orang entry charge apa semua tu uh, spread charge tu kan kita dapat hmm, macam tu So as a affiliate ataupun rebate. So dari situ bulan pertama saya tengok 19,000. Oh. Pening aku macam ni. <laughs> Takut aku tak boleh buat kerja lain nanti. <laughs> ya yeah, betul betul. Uh, so start dari situ okey. Ha, maksudnya ada je banyak cabang yang kita boleh buat duit daripada trading bukan sekadar trade trade bukan ke, bukan kata tak boleh buat duit, boleh ada lagi macam-macam lagi so saya just buka minda tau ha. dah tahun 2023 dah saya rasa mostly orang yang get into financial instrument trading Malaysia setakat ni pun dia orang dah aware dengan cabang-cabang tu tapi kita pun rasa memang tak ada apa nak haid tak, tak dulu ya macam Ay, Tapi betul. Malu nak nak cakap saya IB kan. Ya. Takut orang salah faham. Tapi ha. sekarang dah datang. Betul. Waktu mula-mula tu saya rasa malu. Saya nak hmm. bagi tahu saya IB. Saya takut nanti apa. Eh ni pakai commission ni. Ha itulah <laughs> saya takut apa apa orang punya cakap kat kita hmm. tu. Kan. Ha. reaction hmm. orang kat kita tu hmm. so, saya macam oh diamlah. Tapi lama-lama orang akan faham juga ah, Dia ni duduk tarik aku main kat dia hari ni And mesti ada apa-apa hari ni ah, So kita cerita benda jujur Tapi apa yang kita buat adalah kita kembalikan kepada klien So kita buat kelas free Dulu kena bayar kan? Dah dah tak payah bayar Kita bagi group support free Kita bagi apa? kelas free So benda-benda tu dah sebenarnya berbalik kepada klien-klien kita klien balik So kita dapat jadi macam win-win situation Dan start pada tu pun saya dah start nego dengan broker Maksudnya okay Uh, spread, minta kurang, minta ni, minta macam-macam lah, minta buang commission uh, so kita minta the best untuk klien, maksud dia even kita dah dapat, kita ingat kat klien juga, bukan kita tak ingat langsung, cuma Ramai uh, ramailah negatif-negatif ni biasa. Oh hang ni kaya sebab AB, hang boleh beli kereta ni sebab AB lah apa semua. Saya suka dengan kata-kata tu sebab saya suka cabar balik. Kalau hang dah tau kaya, mai lah buat sekali. awak oh, uh, tak lewat buat? Ah, uh, <laughs> saya suka suka bila orang komen macam tu. Mai <laughs> sekali eh, betul, Kita ajak Betul huh? betul. betul. Uh. So even uh, by by that time, Datuk bergerak solo ke dah apa uh, sama dengan team. 2019 saya bergerak solo. Uh, hmm, kalau uh, 2018, okay. So 2018 19 saya dah bergerak solo ada kawan waktu tu nama dia Cik Mat. Uh, saya sebut siapa yang saya sebut nama malam ni memang rarelah. <laughs> <laughs> nama dia Cik Mat dengan uh, seorang lagi siapa? Cik Matlah mula-mula. So dia ni lah yang steady. Dia lah yang steady macam mana nak jadi IB apa semua hmm. kita ikut lah. Oh, uh, okay. Kami mula-mula itu kami pick up macam ni tak apalah bagi lepas bayar duit kelas nak ajak orang pun jadi dah hmm. tak yah cah orang dah. Hmm. Ha, lebih kurang hmm. macam tu. So bila kita dah start dengan LCG ni kita ada RO. RO ni orang yang membawa kita ataupun menjaga kita punya macam master lah lebih hmm. kurang so master ni saya tak mahu sebut nama Ah ha, masa saya tak suka lah LTG <laughs> pada ketika tu saya rasa ha. saya, kenal. saya ha. tak kenal then dia bawa saya pergi ke ICM so oh, kita pergilah kita okay. pergi dan memang waktu tu tim saya ada 35 orang ramai hmm. jugalah 35 orang kita kita, kita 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 bangun balik daripada kita macam bukan bangun kita start daripada bawah hmm. And so saya train IB saya waktu tu saya dah master dah waktu tu so saya train IB saya dah lebih kurang hmm. 30 ke 40 orang train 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 bawa sampailah ke tahun 2000 hmm lah tahun 2000 apa 2022 tapi uh, broker dah melompat-lompat lah pada kita oh, tak kita, kita, kita macam setia lah setia lah memang ICM tu saya bawa sampai 2022 hmm. okay? waktu kemuncak kami tim kami ni ada uh, maksud tim ramai ni dia boleh ajak ramai klien lah mm. so kami ada 450 orang sekali sekali masa tu kami berkumpul 450 orang mm. so bayangkan ramai lah so kita ada kita ada kelas macam-macam kita ada kelas di serata Malaysia waktu tu sebab ramai kita punya tim uh, then kita berlaku perpecahan pada hujung tahun 2022 Ada sedikit penggelutan Ada sedikit pergaduhan So berlaku perpecahan waktu tu Yang ikut saya Selepas daripada ICM kami berpecah tu Ramailah yang pergi Merata saya boleh sebut Semua broker pun ada Dan kami ada beberapa orang Kami pergi ke Oruku Alhamdulillah jumpa Tuan Shah Tuan Shah bawa kami masuk ke Oruku Sampai ke hari ni still, still lagi kami bagi servis yang sama Malah lebih lagi daripada apa yang kita bagi dulu So, uh, kira selari dengan dengan uh, berikan servis in terms of <coughs> education, mm -hmm. uh, IB dan sebagainya uh, datuk kekal consistent trade juga Saya kekal trade, kalau tak saya. trade macam mana nak ajak orang Sebab <laughs> <laughs> so, saya ada jumpa orang yang memang dah 100% uh, eventually dah dapat IB tu dah stable, mostly dia orang akan fokus kepada IB Tapi datuk boleh confidently say sampai hari ni Daily datuk masih lagi entry lah Betul. Daily masih entry. Macam saya beritahu tadi, saya sedang run contest. Uh, boleh tengok sekejap lagi. Saya, saya, boleh ada siapa-siapa update saya nombor berapa. <laughs> Last, saya <laughs> tengok nombor 1 lah. <laughs> saya dah pergi berapa persen kan? lah. Lebih kurang dalam 600% macam tu. Contest tu based on gain percentage lah? Gain persen dengan, gain dengan uh, apa, lot. Oh, uh. lot. Okay. Alright so mungkin ada antara tuan-tuan dan puan-puan sedang menonton ni yang uh, boleh access uh, ranking kan uh, boleh bagi tahu dekat komentar uh, tolong, uh, tolong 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 access tolong SSG, SSG. sikit lah kan uh, access uh, sekarang berada di tangga ke berapa eh uh, kita nak tahu live so sementara tu Dato' boleh saya bacakan soalan daripada boleh. kita punya penonton right, kita ada soalan daripada Hanif Samsudin katanya soalan untuk Datuk Jamil Baharum nombor satu pengalaman pahit dalam trading Ah tadi pengalaman pahit dalam hidup kan ketika Datuk terduduk tapi nak tahu waktu lepas going trip tak. Itulah saya kata saya ni terlalu positif sampai tak ingat benda-benda yang negatif. Tadi ada tu. Yang Datuk boleh recall lah. Sepanjang saya ingat macam sebab saya selalu buat content tau. Ha saya walaupun lari sikit daripada soalan ni saya cerita bila saya jawab sekian. Saya selalu buat content tau bila saya achieve apa-apa Even saya untung apa saya akan buat konten. Contoh satu ketika saya pernah um, entry satu entry instrument oil waktu tu hari Jumaat. So saya jangka hari Isnin akan berlaku get up. Dan mm. memang mm. benda tu berlaku hari Isnin berlaku get up. So apa saya buat adalah saya akan share benda tu. Mm. Saya share, saya masuk dalam modal 5000 uh, 5 macam tu dan saya dapat 35000. So saya beli jam jam yang saya pakai ni. Mm. Jadi benda-benda ni saya ingat. Benda-benda yang negatif saya jarang ingat sebab saya jarang share dan lupa hmm. tapi pernah lah loss tu pernah hmm. mungkin tak saya tak rasa pahit sangat liku benda tu sepanjang libatan datuk dalam trading ni bila loss tu kurang memberi kesan kepada jiwa ke ataupun datuk decide untuk Okay tak payah fikir kita gerak depan saya tak fikir loss okay. biasa saya mula baru ah uh, itu, uh. itu tips okay. kan datuk tip, bagi uh, lah. tips yang lagi sample lah kalau saya boleh cerita Contoh lah kalau kita dah loss contohnya kita deposit 1000 dolar then kita loss 1000 dolar tu then kita deposit lagi 1000 dolar kan so kita pun profit dah 2000 dolar selalunya apa saya buat saya akan keluarkan dulu saya akan withdraw dulu 1000 dolar tu tadi hmm. setengah orang ni geram kan yeah, dia, KB, dah besok, ha, hmm. dia dah biasa dia dah buat 1000 so, jadi 2000 lepas tu loss then dia entry balik daripada 1000 tu dia nak pergi naik 4000 Kadang-kadang dah 3,800 dah. Dah halai lah. Keluar hmm. je lah. And withdraw. Maksud saya keluar lagi. tu halai lah sikit lagi. Dia dah tu dah beli keluar. Kadang-kadang dia, dia, dia target dia nak 4,000. Kan 3,900 dah pun. Dia tak mau nak juga. Itulah punca dia MC. Tak percaya tanya. Mesti ramai <laughs> macam tu. Datuk, sakit sebab saya macam tu kat Allah. Saya <laughs> <laughs> buat terkena saya. Eh. itu antara nak cakap pasal pengalaman pahit tu macam Datuk explain sebentar tadi kebanyakannya tidak uh, begitu meninggalkan kesan lah kepada Datuk especially berkenaan dengan loss so soalan yang kedua uh, dia minta nasihat um, daripada Datuk kepada untuk newbie-newbie yang baru nak get into trading ok yang ni nasihat ni memang saya selalu bagilah yang ni sonok sikit lah nak, nak jawab pun <laughs> so kepada trader-trader <laughs> newbie um, just follow the step pertama anda kena faham asas trade dulu sebelum kenal asas trade tu of course lah kenal nak setting apa semua tu itu biasa asas trade ni belajarlah dulu support resistance okey macam mana tengok kenaikan penurunan then kalau dekat forex ni saya suggest gunalah account demo dulu seminggu pertama ataupun test untuk buy sell apa semua entry ni gunalah account demo dulu nak dapat feel barulah deposit deposit lah berapa minimum yang boleh so anggap duit yang kita deposit yang pertama tu akan kerugian hmm. semuanya. Hmm. Anggap yang tu tu dulu. Itu adalah yuran pembelajaran sebenarnya. Yuran pembelajaran. Dah lah free. Tapi <coughs> ada broker yang menawarkan NDB. kita ya, ha, boleh hentak NDB. Jangan risau. Boleh, tak ada masalah. Itu langsung. adalah satu orang kata entry yang baik untuk... Tapi saya nak tambah, tambah tips lah. Tambah tips nak cepat pandai. Okay, so normally seorang, seorang, seseorang trader ni dia nak cekap dalam trading dia perlu masa 3 tahun. Untuk dah tu? saya rasa tak sampai 3 tahun saya tapi normally lah untuk <laughs> seseorang -se trader ni dia nak mahir memerlukan masa 3 tahun normal tapi kalau nak cepat buat macam saya buat ci kemas balik dialah entry hari-hari jangan miss kita ada 5 hari seminggu 5 hari tu gunakan betul-betul kalau kata kawan kita ialah yang 3 tahun tu mungkin dia ambil masa sejam sehari then esok dia tak trade lusa pula dia trade so kita gunakan masa bukanlah nak habiskan masa dekat situ, daripada you all main game hmm. kan, daripada oh, tering-tering ke apa, -apa kan daripada <laughs> fokus kepada uh, apa yang kita nak belajar ni ambil masa 3 bulan first, hmm. tengok dan uh, apa orang cakap try and error belajar sesuatu, sebab setiap kali entry tu akan belajar sesuatu yang tu kena percaya apa yang saya cakap, hmm. sebab saya dah lalu siapa-siapa pun mesti akan setuju, setiap kali entry dia akan dapat ilmu baru uh, bukan ilmu baru uh, ni lah ilmu yang anda dapat lah hmm. ha. bukan teknik yang berbeza teknik hmm. yang sama tapi experience berbeza Betul. Ha. setiap kali entry jadi nasihat saya banyakkan entry masuk entry close entry close entry close tapi berilmu lah jangan main ikut-ikut saja hmm. ha. so daripada situ pengalaman anda akan sama macam pengalaman orang yang dah trade uh, bertahun-tahun hmm. ha. itu Itulah cara kita, saya untuk cepat Ya, cat. cara yeah. untuk saya shortcut hmm. tak ada jalan lain okay. untuk shortcut sama, setiap orang ada sehari 24 jam. Tak ada orang yang sehari dia 25 jam. Tapi macam mana kita cara kita nak shortcut untuk nak bagi selari dengan orang yang senior adalah kita kena tambah masa kita sendiri. Semua orang ada masa yang sama 24 jam. Tapi kita kena tengok balik. Kita tidur berapa jam? Kita rehat berapa jam? Kita study berapa jam? Okay, kita fokus pada apa yang kita nak buat tu berapa jam? Kalau tak fokus pun setengah jam, dia <laughs> kena bicara, pikirlah 6 bulan nak terror. 2 lah 3 tahun, tu pun kalau semangat dia sampai 3 tahun kalau semangat dia tak sampai dekat 3 tahun macam mana betul habis lah, ya, petah balik lah, ya, hasil tak ada so, uh, shortcut yang, uh, yang Dato' ceritakan sebentar tadi tu boleh uh, apply kepada mereka yang baru nak join trade, newbie trade tapi make sure you guys kena kental lah uh, sebab bila nak cakap pasal entry hari-hari ni uh, tak semua orang ada ketahanan untuk menerima kepahitan daripada uh, market melibas kita semula dan sebagainya. So you guys uh, kalau nak mendapatkan inspirasi tu itulah dia antara nasihat yang diberikan oleh Datuk. Okey, soalan yang ketiga juga daripada orang yang sama dia kata apa target Datuk untuk masa akan datang. Maksud dia apa planning Datuk move uh, moving forward? Ada uh, apa-apa project ataupun goal yang Datuk nak achieve? okay so saya kita cerita start trading kita bermula daripada trading so kita kena jelas tangga pun dia ada step kenaikan dia okay so you all kena faham kalau macam diri saya sendiri pada permulaan saya adalah seorang trader daripada trader saya jadi seorang IB, daripada IB saya jadi MIB okay lepas ni mungkin saya nak kena muka broker lah pulak <laughs> nak pergi mana lagi, tangga ni ah. <laughs> And, nak naik lift janganlah jangan mimpi nak ya, naik lift kena naik tangga step by step step by step so kalau step pertama pun dah Tercendok macam mana nak pergi ke step yang kedua. So, mungkin, mungkin lah. Eh. Mungkin next saya punya projek adalah buka broker lah. Run hmm. saya punya broker sendiri. Ataupun buka bank ke. Huh. <iverse> ha. <Nossaah> Tapi, eh, datuk memang Buat masa sekarang ni dah ada perancangan ke ataupun Itu sekadar Sedang belajar sedang, ha, belajar sedang belajar Sekarang ni ha. saya memang rapat gila dengan Tuan Shah Owner of Age uh, Memang saya ikut Ya pun kau lebih mana-mana <laughs> ni tu pun ada tu dekat belakang sebenarnya Boleh panggil So uh, memang Datuk belajar banyak daripada Tuan Shah lah um, Okay so now bila saya rapat dengan dia Saya banyak belajar berkenaan dengan Brokerage hmm. Okay tapi Nampak macam agak sukar Memang Dia different right? uh, Memang lain Memang The... hardcore saya tengok ish kadang-kadang saya tanya yang ni ni dia cakap oh ni oh langsung tak faham kita kan <laughs> dan <dah> sekali <laughs> patah balik <laughs> so, saya rasa macam baik aku jadi MBA <laughs> betul betul tapi kalau itu goal yang Datuk set memang tak uh, salah untuk cuba mm -hmm. untuk capai dia bukan itu. bukan lebih kepada goal lah dia lebih kepada kita faham next step apa uh, apa lagi selepas ni betul. so next step adalah yang tu so kita dah start-start belajar kita dah start tengok um. Tentulah. So, tak, bukan aku... lebih kepada goal lah. Maybe lah. Maybe insyaAllah. <laughs> okay, dia <laughs> macam, backtrack sikit je. <laughs> so, kita boleh look forward eh. Uh, mungkin di masa akan datang pada mereka yang follow rapat. Dat Datuk uh, mungkin lepas ni boleh join. Uh, apa, mungkin broker yang Datuk akan perkenalkan di masa akan datang. Kita bukan cakap uh, for real uh, mungkin lah uh, itu adalah step yang seterusnya dalam perjalanan kerjaya datuk okay so uh, saya nak beritahu ada projek-projek lain yang datuk nak share yang datuk tengah work on ke yang datuk excited nak share dekat uh, kita punya viewers any events ke update promotion dan sebagainya okay um, sekarang ni yang sedang berlangsung adalah kontes untuk klien Okay. okay, so kita ada tawarkan RM50,000 tunai dan juga kredit MT4 tu yang pertama. Uh. Yang kedua, kita ada buat kontes untuk kita punya IB. Eh. Ada 2 iPhone. Belum belum start lagi. tapi iPhone 15? iPhone 15 Pro and Pro Max. Nice. Uh, dan yang sedang berjalan adalah satu kontes kita bawa percutian ke Jakarta. Hmm. Uh, so, tarikh dah ada dah, dah bulan depan. 5, 6, 7 hari bulan. 5, 6, 7, 8 ke? 3, 4, 5, 6, 7 macam tu so kita tutup je kontes tu, kita akan ada kontes baru uh, so ni untuk kita punya IB uh, dan untuk kita punya kayan macam saya beritahu tadi kita ada buka RM50,000 tu lah, mm -hmm. so ini adalah uh, kita punya trial kontes untuk kontes tray sebenarnya apa mission kita ataupun uh, yang the main point kita punya kontes nanti adalah kereta mm -hmm. so ini try dulu nak okay. tengok sambutan So nampak sambutan menarik mm -hmm. sekarang ni ada dah dekat, dekat 500 mm -hmm. yang dah join So, kalau kata ada sambutan so kita akan buat next adalah kereta. boleh share. Kereta, kereta apa, apa tu? Kita, kita tak nak share, share lagi ya. lah. Ada Tapi Myvi ya. ada, dia ada dua. Dia ada dua kereta, Myvi ada. kereta RAM okay. mesti ada. Confirm. Ha. so ada satu Myvi, satu lagi The Grand Prize car hmm. tu lagi lagi ni lah lagi, lagi mewah lah. lah. Okay. Ha. so apa lagi kita punya projek terkini ya? Itu lah. The next next week maybe ha. setiap bulan memang kita offer uh, apa ni? Uh, deposit bonus. Uh, hmm. So saya dah sembang-sembang dengan Syah, dia kata nak reduce <laughs> buka, nak nak launch untuk 100% bonus. Ooh, tapi okay. tak tahu bila cover floating cover margin. Uh, so kita tak boleh bagi belum, tahu tarikh belum, lagi. Belum finalize lagi. Uh, lah. Saya walaupun saya dah tahu tarikh saya tak akan bagi tahu melah tarikh tu bila. Uh, <laughs> jadi jadi kabar kabar-kabangin. So, hmm. je lah tunggu tapi akan ada insya-Allah. Uh, apa lagi ya? <laughs> itu jelah itu jelah untuk uh, projek <coughs> yang dalam masa terdekat ni eh hmm, so kepada mereka yang sedang menonton boleh look forward especially geng-geng uh, kaki kutip bonus tu uh, make sure follow rapat eh so kalau diorang nak tahu all these updates daripada datuk and team datuk kat mana diorang nak dapatkan informasi-informasi okey kita dekat Telegram kita ada oruku age Okay. Hmm, kalau saya sendiri boleh search lah nama saya Datuk Jamil Baharum Saya Untuk ada telegram. telegram, Hmm. So dekat Facebook pun nama saya juga sama yang sama Jamil Baharum uh, ICM pulak dah Oruku Salam Ruka Salam Ruka uh, Oruku uh, Oruku lah saya, uh. hey, hey, Lately ni memang saya buat live lah Mesti saya tersasul lah ICM lah Dia mungkin rindu <laughs> kot kan Cita lama eh ya, Datuk <laughs> Uh, tapi Datuk gunakan nama sebenar dekat platform-platform uh, seperti Telegram sebagainya. Datuk ada masalah yang kawan-kawan kita selalu terkena di mana scammer menggunakan hmm. nama Datuk. Boleh dikatakan setiap minggu akan ada orang mengadu uh, datang komplain dekat saya, Datuk scam saya. Yang saya peliknya, waktu dia kena scam tu dia tak boleh pula cari kita bila betul? lepas dia kena scam dia cari uang yang betul pula. Ha uh, saya <laughs> dah tak lada nak buat cover report mm. And So setiap minggu sekurang-kurangnya memang ada 3 orang yang kena scam. Skam. Mm. Sekurang-kurangnya uh, skamer menggunakan muka dan nama mm. saya untuk yakinkan orang dekat luar yang dia kononnya saya buat satu investment 1000 dapat 7000 dapat 15000. Mm. So apa modus operandi dia saya cerita supaya orang tahu. Modus operandi dia dia akan minta kita bagi 1000 dan pulangan adalah 17000 so dia bagi kat kita platform kita boleh login tengok duit kita naik apa semua mm. once dah naik 15000 dia tanya nak withdraw tak? Oh, of course nak kan eh? mm. so kalau nak withdraw kena bayar fee RM1,700 kena lagi dua kali kena tipu kena tipu dah kena tipu mm. lagi lepas, lepas kalau yang kali kedua tu kena tipu dia cuba tipu kali ketiga ada yang sampai kena tiga kali kena tipu mm. maksudnya oh uh, duit dah hantar tak rilis sangkut dekat bank negara lah apalah so kena bayar lagi 2000 setengah baru Allah. dapat duit tu tu so, berapa dah 1000 1007 2000 setengah apa apa kat 5000 dah kena tipu kan so beware semua hmm. kalau saya tiba-tiba mesej anda tu bagaimanakah cara dagangan anda hari ini <laughs> anda kena sedar itu bukan saya. <laughs> betul, betul, uh, betul. dia akan menggunakan bahasa baku, bahasa Google. Hmm, faham? Uh, of course, juga kepada mereka yang sedang menonton ni, saya percaya at least ada sedikit orang kata that level of understanding dan knowledge berkenaan dengan dunia trading. Kita sedar di mana offer tu kalau sesuatu offer tu terlalu orang kata melangit lah. Bagi seribu nak pulangkan tujuh belas ribu. Itu lain macam dia punya janji tu. So, make sure you guys yang aware yang ada knowledge ni kasih support dan awareness kepada uh, especially mungkin family kita di kampung yang tak uh, tak tahu langsung pasal dunia trading ni so kita yang ada knowledge kita kena spread the knowledge juga supaya awareness tu uh, merangkumi semua dan dapat kita sama-sama kasih tamatkan scammer yang menggunakan nama datu. dia air beribik lah tu sedih sedih sebab scammer ni dia dia lah yang merosakkan image uh, industri apa hmm. semua so kadang-kadang nama, nama baik apa Uh, forex, industri forex ni mm -hmm. dia dia sebenarnya benda yang real, trade apa semua tapi mangkuk ayu-mangkuk ayu ni lah punya kerja yang nak tipu orang yang orang jadi tak percaya apa Betul? semua mm. tu apalah nak buat macam mana kita doakan depa ni insaf lah mm. hmm payah nak insaf ha? lah <laughs> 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 kalau kita nak scam tak kalah tak <coughs> letak muka sebenar Sorry. kita, nama sebenar kita uh, untuk uh, dijadikan modus operandi dan sebagainya so tuan-tuan dan perempuan hati-hatilah di luar sana okay Alright so uh, Datuk saya juga nak tanya eh. Sekarang ni kita dah uh, melalui cerita Datuk daripada kerja Bursa saham and then uh, trade forex dan sebagainya Sekarang dah buat IBM, IBM dan sebagainya yeah. So saya nak tarik kembali kepada Asa. So Datuk rasa apa uh, perkara yang Datuk learn Semasa bekerja contohnya dekat 2 tadi Yang Datuk rasa masih lagi Datuk pegang sehingga ke hari ini? Hmm, Fokus lah fokus kalau buat kerja dekat mana-mana pun mesti bos kita akan arahkan supaya fokus kan okay. so maksud dia uh, contohlah saya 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 punya scope job adalah sale hmm. so kalau dia cakap sale uh, fokus kepada benda ni yang nak kena jual fokus marketing apa semua waktu sekarang pun saya masih guna dan fokus yang dimaksudkan adalah Contoh kalau kita sedang trade, ha, ini ini sangat berguna lah. Hmm. Contoh kita sedang trade, EU contohnya, dalam masa sama han nak trade gold juga kat sebelah tu han trade plot WTI mana datangnya fokus so kalau nak trade EU, just trade EU dulu, tak kisahlah hari tu ada signal ke tak ada signal ke, just trade dulu kalau nak trade gold, trade gold, fokus yang tu dulu tengok je fokus dekat screen tu, tak adalah tengok sampai tembus screen tu, maksudnya ay, fokus pada <laughs> Dia punya setup hmm. okey bila signal datang bila dia break support kalau nak tengok sampai 2 3 platform memanglah nampak kemas kan hmm. kita punya bilik ada macam-macam screen -macam apa semua baru Tentang trader tukar. betul tak tak saya pakai satu screen je hmm tadi dia kata saya tipu pula <laughs> ada je yang banyak screen tapi hmm. saya tak guna pun ha yang tu just macam nak buat video content hmm. apa semua tapi kalau saya trade kadang-kadang saya guna handphone je hmm. tak banyak pun So fokus satu dekat waktu kita waktu saya kerja tu kita apply. Yang keduanya rasa susahnya masa kerja ni nak buat duit. Faham tak? Waktu nak kerja ni sebulan kita nak dapatkan senang cerita lah kita uh, apa uh, bundarkan kepada satu amount RM2000. Sebulan geng nak dapat RM2000. Ha, uh, bukanlah satgi kata belagak pula tapi betul lah tanya orang dekat yang join ataupun yang sedang tonton video ni uh, live ni. Dalam trading RM2000 tu senang ke senang dapat? bagi dia jawab, bagi dia jawab. <laughs> guys, lima, lima, lebih kurang lima ratus dolar Ya, lima ratus dolar. Senang ke senang, senang nak dapat? Dalam masa sehari? Dalam masa sehari guys, achievable or not, lima ratus CS dolar untuk pure trading eh. Tak ada IB, tak ada apa, pure trading. Ya. Untuk pure trading. Senang Dengan kira kan, IB. Kan? Ha. Sebab saya pernah buat dan saya yakin ramai yang pernah buat. So you all bayangkan kan, kan satu instrumen yang you all boleh buat duit Oh, melangit kita semang kan. <laughs> Yalah, semua benda ni semua orang pernah ada bagi seorang trader dia mesti pernah rasa benda ni. Sangat-sangat mudah sebenarnya untuk nak buat RM2000 dalam masa satu hari. Yang kata satu hari sejam pun ada yang dah boleh buat. 5 minit pun ada dah yang boleh buat. Tu sama aja kalau saya nak cerita bursa Malaysia dulu pun sama saja. Buat RM2000 ataupun 500 USD tu. Ha, so compare dengan waktu kita kerja, saya tak suruh orang berhenti kerja lah. Jangan salah <laughs> faham. <laughs> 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 okay. Saya just saya <laughs> dah bagi tahu kan waktu kita kerja tu sebulan kita dah dapat 2000 waktu kita trade ni 5 minit pun boleh dapat dah kan tapi 5 minit juga boleh hilang 2000 ha tu kita kena bagi adil ha, kita tak nak cerita yang yang apa yang untung je hmm. kalau kita boleh dapat 5000 sorry RM2000 dalam masa 5 minit maksudnya dalam trading juga kita boleh kehilangan RM2000 dalam masa 5 minit be fair lah benda tu. Hmm, untuk, tak ada, untuk kalau kita kerja biasa kita tak ada lah nak silang dua ah, ribu ringgit kalau, itu. Kalau kita kerja dapat cukup -cukup ah, tak bulan tak, tu akan dapat juga dua ribu. Kita 2000. kerja cukup kita dapat. Ah. Tak ada dia bos cakap oh, hari ni kau tak dapat gaji. Ah, bulan ni tak ada gaji bos cakap ha oh, menangis kau. So, <laughs> dia punya perbezaan dia in terms of risikolah. <coughs> ya yeah, high risk high return mm. lah. <coughs> so selain daripada tu ada lagi elemen-elemen yang Dato' uh, masih pegang sehingga hari ni? Saya so, rasa so, itu sejarah yang, yang saya ingat. Fokus dan susah ni untuk mendapatkan penempatan nah, pada kita. Fokus lah. Itu. Fokus lah. Sampai yang very important lah untuk nak ni. Fokus. Senang cerita fokus lah. <laughs> Apa-apa pun bisnes ke apa ke. Kena bercakap ke mesti kena fokus. <laughs> Hari tak boleh. Boleh lah kita, kita dengar dua orang sekali bercakap. Kiri dan kanan. Tadi oh, ya, tak hmm. ha, boleh. Sama lah. boleh kita buat dua kerja dalam satu masa. Pun tak boleh. Eh, ha, boleh tapi terkengkang lah ibarat macam kita naik sampan satu kaki sampai kiri satu kaki sampai kanan <silence> kalau dia sehala tak apa kalau dia jalan yang sama okey satu kap, satu sampai pergi ke kanan <silence> satu sampai pergi tekan kang bang <silence> <silence> boyok we <silence> pertama kali saya dengar apa perumpamaan seperti itu tapi betul lah ha, uh, be kena lah dengan apa yang Datuk cuba sampaikan eh uh, Irfan katanya saya tengah jaga emosi saya ni macam uh, <silence> like, hari ni 420 USD dah nombor 8 contest check oi, oi. Tetuknya ada ada pesaing ni tetuk nombor 8. Nombor 8 kita nombor tak goyang oh, yeah. Ha. Saya perhati dah nombor 8 ni daripada daripada hari Isnin lagi dah tak goyang Kita oh, tak yeah, takut kan, kan Tak takut eh. Sebab saya pernah kalahkan dia dulu waktu kontes 2022. Ha. Oh, so, sebab waktu okay. tu saya nombor 1 juga dia nombor 8. Macam tu. <laughs> Zaki ya nama dia kan? Ah Aki, hmm. Aki. Ah biasa Zaki biasa kena, kena ajar Dato' ni sikit lagi kasi, kasi tekan lebih sikit saya <laughs> ok so berkenaan update kontes tu bila saya dah duduk saya rasa sekarang saya nombor 2 so, tapi saya hari ni saya tak, tak ada entry hmm. bila saya dah tengok saya nombor 1 dalam keadaan 600% so saya nak kejar apa lagi saya relax lah hmm. biarlah siapa nak potong potong saya stay je kat situ dan saya nak tengok apa berlaku sampai minggu depan 2 minggu lagi saya nak tengok sebab kita faham permainan uh, trade ni adalah permainan emosi trading adalah satu permainan emosi jadi orang tengok oh nak liga nombor satu nak sorry nak kejar nombor satu nak nak beat nombor satu saya hmm. pun tak tahu ha? ambil dah ha? <laughs> ambik je lah okay so one day tadi macam saya kata lah tadi ada dah orang naik sampai 1000% kadang-kadang kita pingkat logik balik lah modal seminimum uh, 200 lah, 250 USD. Untuk ha. So, kalau lah modal dia 250 USD, dia dah untung 1000 dolar. Eh, so, sorry, 1000 persen. So, dia dah untung 2,500 dolar. 2,500 dolar bersama dengan 10,000. Hmm, betul? Hmm, 10,000 Malaysia. Kalau saya, jadi dia, aku relax dah. 10,000 dah dapat lah. dah dalam lah. Kalau saya lah. Tapi, kaki lawan ba. Ma. <laughs> Mana boleh? Itu dalam fighter. Atas nombor satu tu ada lagi nombor. Saya, saya rasa lah dia nampak atas nombor satu tu ada lagi nombor lah tu. Okey, tak ada masalah. <laughs> sorry, sorry jangan melawak ah. Eh jangan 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 ni Jangan jangan marah kita melawak. Kita gurau je. je. Fakrul Aiman pun turut kata, saya kejar Datuk. Ah, guys, kasih meriah kontes Oroku, guys. Ah, kasih join. Um, Siapa power, kasih potong Datuk dekat ranking uh, kontes. Okey, uh, Datuk saya tadi ada dengar Datuk mention pasal Datuk juga adalah content creator betul tak? Okey. Uh, so, saya nak tanya juga uh, especially content revolving around uh, forex, financial trading, financial instrument trading dan sebagainya. Kita tahu kita ada engagement daripada pelbagai jenis lapisan masyarakat ada yang uh, interested nak belajar, ada yang uh, kecam ada yang uh, bermacam-macam lah Baik. so boleh cerita pengalaman Datuk sebagai content creator ni apa yang Datuk belajar sepanjang uh, buat content okay so saya boleh dikatakan ada kita cerita naik sikit lah ada hmm. nama sikit ke ataupun dikenali sikit lah uh, sejak saya ada Facebook dan juga TikTok lah TikTok ni lagi, lagi orang kenal lah hmm. waktu Facebook dulu kita lebih kepada ads Betul, betul. Saya buat iklan. So saya saya buat iklan dan saya ini ini apa yang saya belajar daripada kelas-kelas marketing dan juga kelas bisnes. So saya contohnya saya sebagai IB saya perlu ada registration. So saya perlu bawa orang untuk jadi saya punya client waktu tu. -tuh. Saya boleh register berapa saja sehari yang orang cabar. Contohnya orang so saya register sehari seribu saya boleh buat seribu. Hmm. Dengan ads pada ketika itu tapi sekarang Facebook dah tak, tak boleh anyway, dah. Anyway, tak anyway. jadi weh. Anyway. <laughs> so apa yang kita boleh a uh, apa ni uh, a adalah dekat TikTok pula sekarang. Ha so dia sebut media sosial lah, eh. So dekat mm -hmm. TikTok uh, kita start lepas sikit pada PKP benda tu. So once once saya dah guna TikTok ni sebenarnya akaun saya ni dah akaun ketiga. Kena ban kena ban. Mm -hmm. Naik dia 300,000, 250,000 follower kena ban. Uh. Sebab kita dah banyak kali kena warning macam tu hmm. ada dia cakap forex ni scam apa semua hmm. kan so lama-lama kena ban kita buat lain naik balik nah, sekarang ni kekal lah tu hmm. tak tak kena ban lagi tak tahu bila nak kena ban tak ada 200, <laughs> 200 200 apa, -apa? 230, 240 ribu macam tu so uh, dalam TikTok punya ni dia memang hu macam mana nak cakap dia punya negatif negatif vibe tu cakap apa haters lah haters tak apa lagi ni negatif ni eh. negatif mm -hmm. orang kan cukup tak elok kan dia main masuk komen Allah memang macam tak sekolah memang tak mm. senang cerita dia kena jodoh balon. dia ada jodoh kecah tapi apa yang saya buat adalah even macam sekarang ni pun saya tengah live saya rajin juga buat live dekat tiktok apa semua apa yang saya buat ni tip saya bagi kepada hamba lah yang mana yang buat lebih kurang macam saya, ada bisnes apa-apa pun hmm. Kalau anda terima kecaman, buat tak tahu saja kecaman tu Memang saya abaikan Kalau tengah live ni, orang tengah komen benda yang negatif Saya uh, saya punya konsep, saya baca duduk dalam hati Lepas hmm. dah, saya filter dulu eh Lepas dah nak baca kuat Kalau lepas, saya baca kuat Kalau tak lepas, saya skip uh, Soalan tu Soalan-soalan yang negatif ni lah Macam-macam lah, haram Macam-macam Ini Nak tipu orang lah ni Ini, ha, ini Habislah, kesianlah kat pakcik tu kena tipu dengan mamat ni ha, macam tu lah benda-benda tu So apa cuba saya saya abaikan Tapi lagi saya suka sebab Bila komen-komen yang negatif ni datang Sebenarnya itulah membuatkan video kita lebih FYP hmm. Ataupun lebih viral Tak dikira engagement kan hmm. Ya yeah, engagement So saya suka bila orang komen Saya suka ha, Cuma masalah dia orang lain yang tak tahan dengan tengok komen tu Betul Kawan-kawan kita pula yang tak tahan Aku panas hati tengok dia ni komen Kita buat tak tahu nak panas hati apa? -apa. Haa Uh, itulah yang hati keren saya saya buat data apa nak komen apa komen lah. kan ha. buat data saja so, uh, sehingga hari ni datuk masih lagi nak uh, melihat content creator ni datuk akan teruskanlah lah, teruskan saya teruskan dan saya ada uh, next planning saya punya content creator uh, saya punya content-content selepas ni insyaallah uh, bermula mungkin lagi 3 bulan saya dah plan dah something untuk konten yang ke depan. Alright. Bukan lagi dah konten-konten yang sebelum ni. So cara so, different lah. Ah different okay. sikit sebab sebelum ni cara-cara konten -cara saya lebih kepada kena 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 sorry ah kena belagak, kena hmm. macam show off. Hmm. So saya dah tinggalkan benda-benda tu. So kita nak buat konten-konten yang mulia-mulia pula. Ah eh, eh murni-murni saja. Boleh look forward guys. Boleh hey. look forward. Kasih follow Datuk satu kali eh dekat TikTok pada mereka yang masih lagi belum follow. Nantikan perubahan konten daripada Datuk. Alright. Tuan-tuan uh, tuk -tuk dan perempuan sedar tak sedar Kita sebenarnya dah lebih daripada sejam bersiaran So kita dah sampai ke hujung segmen kita Datuk Thank you so much Datuk Sudi datang ke studio kita Mungkin nak minta Datuk share kata-kata terakhir Ataupun sedikit kata-kata semangat Pada mereka yang sedang menonton ni Sebelum kita tutup segmen pada malam ni Silakan Datuk Baik, jadi uh, saya nak bagi uh, dua kata semangat Yang pertama kepada new-new uh, trader okay, Yang baru yang betul-betul memang tak faham langsung yang baru nak belajar yang baru dengar cakap-cakap kawan ha, boleh ni macam ni bagus apa semua mm. jadi tolonglah cari cikgu yang membantu anda okay? uh, rajinlah belajar rajinlah youtube banyak sekarang ni dekat video-video banyak tapi lagi bagus kalau boleh belajar uh, live di zoom memang sekarang ni memang banyak kelas zoom mm. lah, susah nak dapat kelas face to face okay? Kalau ada kelas face to face, pergi. Okay. So, balik ataupun selepas daripada belajar tu, tolong praktik apa yang dah belajar. Jangan tinggalkan benda tu, masuk tinggal kiri, keluar tinggal kanan. Ha. So, ini ayat biasa orang. Ha. So, jangan belajar, jangan jadikan macam kita dekat sekolah dulu. Belajar, tak faham, tak apalah saya lagi aku tanya kawan. Hmm. Balik tak tanya sampai ke sudah Sebab tu lah jadi macam tu <laughs> Aku kata kat aku lah <laughs> okay. So balik ataupun keluar daripada belajar tu, praktik, praktik balik apa yang cikgu tadi ajar, apa yang coach tadi ajar sebab nanti dia ada kelas lagi, so bila kita dah lalu benda tu, eh kenapa tak jadi, kenapa macam ni, so kita boleh tanya balik faham tak, okay? so kita boleh tanya, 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 so benda tu adalah macam saya beritahu tadi, ini adalah satu pengalaman yang memang tak dapat hanya dapat setiap kali you buat entry, you clock, you buat entry, you buat clock, hmm. ha, itu adalah pengalaman yang Cikgu tak boleh ajak Sendiri yang akan jumpa benda tu. So, belajar, praktik. Itu saja point dia. Belajar dan praktik untuk trader-trader baru. Untuk, ha, ni saya nak cerita juga. Untuk trader-trader yang rasa dia, ish, sonok pula dah dengar cerita dia, dia jadi IB lah apa semua. Hmm. Saya memang bukan suruh so, jadi IB dengan saya. Tak kisah nak jadi IB dengan mana-mana broker pun tak ada masalah. Just nak bagi tahu sama juga. Fokus kalau you all nak buat. That is a, apa, apa orang cakap, business di dalam trading. Benda ni, you all kena fokus. Ha, lepas tu jangan menyusah ke orang. Ha, buat kerja apa pun jangan nak menyusah ke orang, jangan nak penaya orang, jangan nak me, apa ni memburukkan orang demi nak menjatuhkan diri. Sebab banyak sekarang ni ya. Ha, contohnya buat IBIB saya rasa malu lah. IBIB buat konten, itu sewa, jet sewa, buat malu weh. Habang betul ya. Ha, tolong kemas elok-elok sikit. Kalau tak ada, itu tak payah konten pasal itu tak apa. Konten je lah pasal benda lain. Hampir makan udang pun orang dah syok dah tengok. Betul, betul. Kan? Yeah. Tak perlu pun nak cakap konten-konten nak sampai sanggup nak sewa jet lah, sewa kereta apa semua bagai. Okay? Tolong kembali ke jalan asal. Betul. Kembali membersihkan. Ha, <laughs> ah, tolonglah. Manu aku eh. Lepas tu orang tuduh kita pula ajak lah. Ha, ah, <laughs> sudah. Dah, yang mana yang baru-baru nak jadi <laughs> IB lah kan. Ha, ah, okay? Dah jadi trader lama Tiba-tiba rasa -tiba berminat nak jadi IB Boleh You all boleh cuba je dekat mana-mana hmm, broker betul. Semua broker buka IB, hmm. ha, So jangan menyusah ke orang ha, Itu je lah Cuba buat tu untuk Pikir kita Kita nak ajak orang lain Untuk nak jadi pandai macam kita Sudah Kita nak ajak new client Nak ajak lagi client Nak ramai -kan lagi orang jadi trader It's okay Bukan semata-mata Han nak jadi IB Sebab Han nak jadi kaya Memang tak kaya Abang betul, -betul. Niat betul. kena betul Betul Okay Right. Uh, mantap sekali penutup pada segmen kita untuk malam ni. Diharapkan tuan-tuan dan puan-puan yang menonton sedikit sebanyak uh, gain inspiration, gain knowledge, uh, gain insight untuk tuan-tuan dan puan-puan mulakan kerjaya dagangan anda tak kisahlah sebagai trader, IB ataupun lain-lain uh, cabang yang kita sudah ada pada hari ni. So saya ucapkan selamat maju jaya dan Terima kasih banyak-banyak pada Datuk kerana sudi hadir ke konti kita untuk perkongsian. InsyaAllah kita akan kembali lagi pada Minggu Harapan untuk segmen yang sama dengan tetamu jemputan yang lain. Jumpa pada Minggu Harapan. Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan. Take care. Selamat berhujung minggu. Goodbye.